Fatihah. Ya. Sambung kita apa? Nak sambung kita. Aziz apa dah? Inai Ustaz. Ha? Bah inai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala bil qasimil amin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Bishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wa hadi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatih lima uliqa al-khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi miqdaril azim. Kita tengok insya-Allah pada malam ini bab yang ketujuh. Bab pada menyatakan tentang celak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum itu tentang inai Rasulullah. Itu kita baca nanti insya-Allah. Kita terus kepada bab ketujuh insya-Allah. Minta maaf atas kelewatan. Tadi ada program petang tadi di pencala dia. Habis lambat tadi jadi lambat sikit lah sampai dan jam sikit insya-Allah. Alhamdulillah, minta maaf banyak. InsyaAllah bab yang ketujuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Syama'il Muhammadiyah. Babu ma ja'a fi kuhli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bab yang menceritakan tentang celak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa bihi la qala hadatsana Muhammad bin Humaid ar-Razi, hadatsana Abu Dawud at-Tayalisi an Abbad bin Mansur an Ikrimah an Ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala iktahilu bil ithmid فإنه يجل البصر وينبت الشعر وزعم أن النبي صلى الله عليه وسلم كانت له مكحلة يكتحل منها كل ليلة ثلاثة في هذه وثلاثة في هذه. Daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Sayyidina Abdullah bin Abbas ini sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sepupu Nabi Muhammad yang mulia, yang digelar sebagai bayang-bayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Sayyidina Abdullah bin Abbas digelar bayang-bayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Karena di mana sahaja Nabi pergi sallallahu alaihi wasallam, di situlah akan bersama Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Maka orang yang rapat dengan gurunya, orang yang selalu dengan gurunya, orang yang rapat dengan orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, pasti akan mendapat manfaat dan juga kemuliaan. Seperti yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Katanya sesungguhnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, bercelaklah kalian dengan batu ismit kerana ia dapat mencerahkan penglihatan dan menumbuhkan bulu mata. Sesungguhnya baginda sallallahu alaihi wasallam memiliki tempat celak yang digunakannya untuk bercelak setiap malam, 3 sapuan di sini dan 3 sapuan di sini. Ini hadis tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memakai celak. Dalam hadis ini riwayat Sayyidina Abdullah bin Abbas, beliau menyebut tentang sabdaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, bercelaklah kalian dengan batu ismit. Dia panggil celak ismit, batu ismit Ini ada jual lah di kedai-kedai banyak insya-Allah. Dia kalau kita nak pakai celak ismit ni, batu ismit ni yang daripada batu ismit ni, dia kena ada macam jarum tu, celup dalam bekas dia macam habuk, dia macam habuk-habuk tu. Celak ismet dia panggil. Apa kelebihan celak ismet ini?
ataupun apa kelebihan memakai celak? Kelebihannya adalah yajlul basar. Fa innahu yajlul basar. Sesungguhnya celak itu, Allah SWT Muhammad, mencerahkan penglihatan. Penglihatan akan menjadi cerah, menjadi terang, hilang kelabu-kelabu ni. Allah SWT Muhammad, elok mata kita maksudnya dengan memakai celak ismat. Wa yumbitul sya'ra, kelebihannya lagi adalah menumbuhkan bulu mata. Orang yang pakai celak, mata dia cerah, bulu mata dia akan tumbuh lebat, cantik. Dan orang yang bulu mata dia lebat itu cantik, itu elok. Dan Nabi Muhammad SAW sendiri adalah seorang yang lebat bulu matanya dan lentik bulu matanya. Ada waktu Rasulullah tak pakai celak, tapi nampak Nabi macam celak. Kenapa? Kerana hitam pekatnya bulu mata Nabi Muhammad dan tebal lentik bulu mata Nabi Muhammad, cantik. Allah SWT Muhammad. Jadi bagi orang yang nak cantikkan bulu mata, di samping itu mendapat kelebihan menghidupkan sunnah Nabi Muhammad, pakai celak. Sesungguhnya baginda SAW memiliki tempat celak yang digunakan untuk bercelak. Nabi ada tempat bekas untuk bercelak. Dan Nabi bercelak kulla laylatin, yaktahilu minha kulla laylatin. Nabi bercelak, Nabi SAW bercelak pada setiap malam. Maksudnya cara sunnah Rasulullah dalam makan celak adalah bukan nak makan waktu siang. Tetapi bagi orang yang nak makan waktu siang, silakan, tak menjadi masalah apa-apa. Cuma cara sunnah Nabi Muhammad, celak itu dipakai pada waktu malam. Bila waktu malam ni? Waktu nak tidur pakai celak. Dan itulah sunnah Nabi SAW. Dan caranya adalah, kata Sina Abdullah bin Abbas, thalathatan fi hadhihi wa thalathatan fi hadhihi. 3 Allah SWT di sini, 3 di sini. Maksudnya apa? Allah SWT, ini cara Rasulullah pakai celak pula. Bila Rasulullah pakai celak, Rasulullah SAW pakai celak adalah Allah SWT Muhammad pada waktu malam. Dan bagaimanakah Rasulullah SAW pakai celak? Dengan 3 kali 3 kali. Dan ada beberapa cara yang disebut oleh ulama bila mensyarahkan hadis ini. 3 kali di sini, 3 kali di sini, maksudnya apa? Nabi celup celak tu, sapu. Dia panggil apa? 3 kali. Dan kiri 3 kali. Maksudnya kanan 3 kali, kiri 3 kali. Itu cara Rasulullah SAW. Ada juga yang menyebut sekali sini, sekali sini, sekali kanan, sekali kiri. Lepas tu 2 kali kanan, 2 kali kiri, 3 kali kanan, 3 kali kiri. Ada yang mengatakan macam ni, boleh maksudnya, hasil sunnah. Ada yang mengatakan boleh juga kita buat 1, 2, 3, 3. Boleh juga. Cara pakai celak ikut sunnah Nabi Muhammad SAW. Jadi cubalah kita mengamalkan celak sebelum tidur. Kecuali bagi orang yang mata dia tu ada problem, kalau pakai celak ni dia jadi macam sakit merah, itu tak payahlah. Amalkan sunnah yang lain yang mampu dia buat. Bagi orang yang tidak menjadi masalah apa-apa mata dia, maka sangatlah bagus untuk menghidupkan sunnah Nabi Muhammad dengan memakai celak untuk mencerahkan mata dan untuk supaya mata ini, bulu mata ini tumbuh lebat. Dan kelebihan kita memakai celak ikut sunnah Nabi Muhammad, mata kita bercahaya, bulu mata kita bercahaya. Kerana setiap sunnah Nabi SAW semuanya bercahaya. Kata ulama, kamu masuk tandas kaki kiri, sunnah. Keluar kaki kanan, keluar dengan cahaya sunnah Nabi SAW. Apa sahaja yang menghubungkan kita dengan Nabi Muhammad, itu akan menghasilkan cahaya. Dan cahaya ini ada 2. Yang pertama cahaya yang dipanggil apa? Yang kita tidak nampak. Yang kedua cahaya yang kita nampak. Allah SWT Muhammad, dia panggil ada cahaya yang maknawi, ada cahaya yang Allah SWT Muhammad hissi. Maknawi, cahaya yang nampak. Hissi, cahaya yang tidak nampak. Semua ini terhasil dengan di diri kita ini ada sunnah Nabi Muhammad SAW. Allah SWT. Apa maksud saya ni? Pakai celak di mata, mata kita dapat cahaya-cahaya
daripada sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cahaya ni bermaksud kebaikan. Cahaya bermaksud peliharaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Cahaya bermaksud mata kita ni akan dapat penjagaan dan bimbingan daripada Allah untuk melihat yang baik-baik saja, yang Allah ridha. Dan cahaya ini diumpamakan kebaikan. Cahaya ini diumpamakan dan ibadah juga dikatakan cahaya. As-salatu nur, was-sadaqatu burhan dan sebagainya. Jadi apa saja yang terhubung kita dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad, cahaya akan terhasil. Dan cahaya ni bukan cahaya lampu. Cahaya ni bukan cahaya spotlight. Cahaya ni bukan cahaya handphone. Cahaya ini kita tak akan dapat daripada mana saja. Cahaya ini lebih agung, lebih besar, lebih istimewa, lebih indah, lebih terang daripada cahaya-cahaya lampu yang ada atas dunia ini. Kerana cahaya lampu ini tidak boleh menyuluh cerahnya kubur kita. Cahaya lampu yang kita ada ni, walaupun spotlight stadium, tak boleh suluh titian sirat yang kita akan lintas nanti di akhirat. Tapi cahaya mengamalkan sunnah. Contoh, kita lebihkan anggota wuduk ikut sunnah Nabi Muhammad. Umat terdahulu kalau ambil wuduk cukup-cukup saja. Sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan diikuti oleh umat, lebihkan basuhan anggota wuduk. Kalau basuh tangan sampai bau ni pun boleh sampai macam ni. Basuh kaki tu sampai nak dekat lutut kita tu boleh. Maka makin banyak kita lebihkan basuhan anggota wuduk, itu sunnah, makin bercahaya nanti anggota kita nanti dari kiamat. Cahaya ni lebih agung, cahaya ni lebih terang, cahaya ni lebih besar, cahaya ni lebih istimewa. Kerana apa? Dia akan menerangkan kubur kita, akan menerangkan akhirat kita nanti, titian sirat dan sebagainya. Cahaya apa ni? Cahaya yang terhubung dengan cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, seperti Allah firman dalam Al-Quran, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang kepada kalian daripada Allah nur daripada Allah. Telah datang kepada kalian nur, cahaya daripada Allah SWT. Kata ulama tafsir, nur minallah ini apa dia? Muhammad, itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yani Allah firman, ya ayuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Nabi itu Allah sebut sirajan munira, cahaya yang bersinar-sinar. Para sahabat juga menyebut wajah Nabi Muhammad itu seperti Lailatul Badri, seperti malam yang bulan purnama, cahaya wajah Nabi Muhammad. Bahkan Sayyidina Jabir waktu mana malam bulan purnama, dia tengok cahaya bulan yang indah, dia tengok cahaya wajah Nabi Muhammad yang indah. Dia kata, wallahi falahu indi ahsanu minal qamar. Dia kata, wallahi demi Allah, Nabi Muhammad punya cahaya wajah, keindahan wajah Nabi Muhammad, cahaya wajah Nabi Muhammad ahsanu minal qamar, lebih indah, lebih elok daripada cahaya bulan purnama. Macam mana cahaya Nabi Muhammad? Kalau kita letak cahaya ni dekat muka kita, tak elok pun. Kalau kita buat lighting tu, artis-artis tu, pelakon ataupun kuliah ada lighting dia panggil, itu belum mencantik, mengindahkan wajah kita. Tapi cahaya wajah Nabi Muhammad lebih indah daripada semua lampu cahaya yang ada di atas dunia ini. Lebih indah daripada cahaya matahari, lebih indah daripada cahaya bulan, lebih indah daripada cahaya lampu. Semuanya tidak boleh lawan dengan cahaya wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Itu sumpah dari sahabat Nabi Muhammad, falahu indi ahsan minal qamar. Ahsan minal qamar, insyaallah. Jadi hubungkan diri kita, hati kita, zahir kita, batin kita dengan cahaya ini yang Allah utuskan untuk kita semua. Lampu yang terang, lampu yang bersinar-sinar, cahaya yang indah, cahaya nur yang akan buka roh dan juga kalbu kita. Siapa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nak hubungkan Nabi macam mana? Nak hubungkan Nabi bukan macam lah ni kita WhatsApp apa semua ni. Nak hubungkan Nabi Muhammad, kita pakaikan yang ada pada diri Nabi Muhammad, pakai pada diri kita, zahiran dan batinan. Seperti kita doa, Allah marzuqni mutaba'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam awalan wa akhiran wa zahiran batinan qawlan wa fi'lan wa ibadatan wa amalan salihah. Maksudnya apa? Ya Allah, rezekikanlah kami, kurniakan kami
ikut Muhammad, ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awalan wa akhiran, awal akhir, zahir batin, qaulan wa fi'lan, kata-kata dan juga perbuatan. Semuanya ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perbuatan, kata-kata, zahir dan batin yang tak ikut Nabi Muhammad, yang tak hubung dengan Nabi Muhammad, semua tu gelap. Zahir gelap, batin gelap, qalbu gelap, roh gelap. Dia tak dapat tu, dia tak jumpa ibu dia. Dia jumpa pada ibu dia panggil Abu Ruh, bapa pada roh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abul Jasad, bapa pada jasad Nabi Adam alaihi salam. Kena hubung ni dengan bapa roh dia panggil, ya. Masya-Allah. Itu rasul kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi maka kita pakaikan yang diri Nabi Muhammad, pakai pada kita. Ini bahasa saja yang kita sebut. Kalau bahasa ilmunya maksudnya apa? Ikut Nabi Muhammad, praktikal cara Nabi Muhammad, ambil akhlak Nabi Muhammad, ambil, tiru, contohi. Itu maksudnya. Bila dah ada zahir dan batin Muhammad dalam diri kita, cahaya akan menyinar dalam diri kita. Okey, ya? Kerana dia ada sumber cahaya, dia ada sumber ilmu, dia sumber rahmat, dia sumber berkat, dia sumber akhlak, dia sumber semuanya. Allah jadikan dia tu utusan dan juga membawa semua kebaikan, rahmat bagi kita semua. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Siapa tak hubung dengan Rasul ni, tak berhubung zahir dan batin dengan Nabi ni, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hidup dia gelap, mati dia gelap, akhirat dia gelap. Dan gelap itu maksudnya keburukan, cahaya itu maksudnya kebaikan. Okey, ya. Okey, jadi Allah SWT Muhammad, bahkan cahaya penting kerana orang mukmin pun minta cahaya kepada Allah. Nabi Muhammad sendiri minta cahaya daripada Allah. Allahumma ja'al nuran fi basari, nuran fi lisani, nuran fi qalbi, nuran fi sya'ri, nuran fi lahmi, nuran fi 'izami. Itu doa siapa? Doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jadikanlah nur pada mata saya, penglihatan saya. Jadikan nur pada lisan saya, jadikan nur pada kulit saya, jadikan nur pada daging saya, jadikan nur pada tulang saya. 'Izami itu tulang saya. Allahumma a'tini nura, ya Allah kurniakan saya nur, cahaya. Waj'alni nura, jadikan saya cahaya. Doa siapa? Doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penting tu cahaya tu. Dan orang mukmin, Allah firman dalam Al-Quran, yauma la yukhzillahu an-nabi walladzina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Di hari yang Allah tidak akan menghina nabinya. An-nabi di sini ada alif ma'rifah di tengah bahasa Arab, menunjukkan pada seorang nabi itu siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di hari Allah tidak akan menghina nabinya. Nah, itu nabi ini, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladzina ma'ahu, dan mereka yang bersama dengannya. Lepas tu, yauma la yukhzillahu an-nabi walladzina ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. Cahaya itu menyinar di depan mereka, di kanan mereka. Dan mereka berkata, yaqulun, mereka berkata, Rabbana atmim lana nurana, wahai Tuhan kami, sempurnakan cahaya kami. Rabbana atmim lana nurana, maksudnya seolah-olah cahaya yang ada kalau tak sempurna, masih kita cukup. Allahumma salli Muhammad. Ini bukan macam lampu. Lampu ni ada macam ni cukup dah. Jadi kalau cahaya, hidayah, nur, kebaikan, Allahumma salli Muhammad, yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada kita, selagi mana dia tak sempurna zahiran dan batinan, maka kita masih lagi berhajat kepada cahaya itu. Minta lagi, ya Allah hidayah, ya Allah kebaikan, ya Allah taufik. Kenapa orang beriman akan sebut di akhirat, atmim lana nurana, sempurnakan cahaya kami. Maksudnya cahaya penting. Mereka minta Allah sempurnakan iman mereka, sempurnakan amal mereka, dan sempurnakan juga cahaya mereka. Dan cahaya ini sangat penting, dan cahaya ini tidak akan menyinar kalau tidak berhubung dengan penghulu pada segala cahaya, Allah yang diutuskan sebagai cahaya, nurun minallah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka nak hubung dengan Nabi Muhammad, nak hubung dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, yang di diri Nabi Muhammad kita
praktikkan di sini, kita zahirkan di sini, kita masukkan di sini, di qalbu kita. Bagaimana Nabi Muhammad bercelak, kita bercelak, ini contoh celak, ni hadis tentang celak. Maka bila kita bercelak, bulu mata kita bercahaya. Kenapa? Di sini ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada cahaya Nabi Muhammad, ada sunnah, itu cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga mata kita ini akan keluar kegelapan, akan hilang gelap, akan hilang, dia panggil apa? Kotoran. Kenapa? Dah datang, dia panggil apa? Rahmat. Itu sunnah, cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sini, cahaya sunnah. Maka mata kita pada waktu itu akan dimuliakan dengan melihat perkara kebaikan. Dan berat melihat perkara yang diharamkan oleh Allah, sampai mata kita dimuliakan untuk melihat wajah Nabi Muhammad, sama dalam mimpi kita, di barzah atau nanti di akhirat. Ada orang yang ingkari mimpi Nabi Muhammad, sesat ni kata dia, mimpi Nabi Muhammad, sesat. Itu Nabi Muhammad yang cakap, nanti dah Nabi Muhammad sesat juga. Apa ni kalam macam ni? Sahih Bukhari, sahih, akan mana yang sahih semua sahih. Man ra'ani fil manam faqad ra'ani fa inna syaitan la yatamathalu bi. Man ra'ani fil manam, barang siapa yang melihat aku dalam mimpinya, faqad ra'ani, sungguh dia melihat aku. Bukan main-main tau, bukan dia panggil apa, penipuan ataupun tak betul. Sungguh dia lihat aku. Sesungguhnya syaitan tidak dapat menyerupai aku. Cumanya orang akan bersoalkan, bagaimana kita kenal tu Nabi Muhammad? Ada dua jawapan. Yang pertama, dengan kita merujuk kepada hadis Nabi Muhammad sendiri. Itulah syama'il Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitab Ibn Tirmidzi, kitab ulama-ulama yang lain tentang syama'il. Itu yang pertama. Yang kedua, keimanan. Iman ni ada bahagian iman kita pada Nabi Muhammad. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Maka iman itu akan melahirkan firasat. Iman ni ada bahagian iman kita kepada Nabi Muhammad. Maka iman tu pula mengeluarkan firasat. Firasat tu apa? Dapat trace, dapat mengesan suatu perkara yang kadang-kadang perkara itu tersembunyi di sebalik, tak jelas, tapi dapat ditrace dengan iman. Maka orang yang banyak berselawat, orang yang ikut sunnah Nabi Muhammad, ikut akhlak Nabi Muhammad, iman dia kuat, iman dia bercahaya, iman dia makin kukuh, sehingga dia diperlihatkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia kenal ini Nabi Muhammad. Rujuk pula syama'il, betul lah sifat dia, betul lah macam ni. Rujuk pula ulama, guru, diakui pula. Tetapi problemnya tak boleh dicerita pada umum. Itu akan berlaku satu problem kepada diri kita dan kepada masyarakat. Maka mimpi ini mesti dirahsiakan kepada guru kita, kepada orang tertentu cukup. Di umum tidak sesuai. Okey, itu hadis sahih dalam Sahih Bukhari. Ada orang kata tak, saya tak percaya, mana ada orang mimpi Nabi Muhammad. Tak percaya, sudahlah. Tak percaya, sudah, ikutlah. Ada orang tak, saya kata saya rasa memang ada benda ni dan saya nak usaha dapatkan. Silakan, doa, minta ke Allah, terpulang masing-masing. Tapi utamanya, kuncinya ada apa? Ikut ittiba' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakanlah wahai Rasulullah, jika benar kalian mencintai Allah, apa dia? Ikut saya, ikut Nabi Muhammad, ikut. Nabi, Allah tak kata cintai saya, Allah kata ikutlah saya. Kenapa tak kata cinta? Allah cerita cinta, tapi dia Allah cerita ikut. Kenapa Allah tak kata kalau benar kamu cinta Allah, mesti cinta saya Nabi Muhammad? Tidak, Allah suruh ikut. Apa maksudnya? Ittiba' ini, fattabi'uni, ini dia panggil apa? Hakikat cinta, bukti cinta, cinta sebenar. Apa dia? Ittiba'. Maksudnya apa? Bila Allah kata ikut Muhammad, ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maksudnya apa? Cintai sepenuh hati sehingga kamu dapat mengikutinya secara sempurna, zahir dan juga batin. Sehingga dalam hati kamu, setiap saat, setiap masa, apa yang kamu buat, perbuatan kamu, keluar rumah, masuk rumah, makan, minum, tidur, bangun, hanya di situ kamu akan mengutamakan perbuatan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perbuatan Rasulullah. Perbuatan yang lain dah tak ada. Perbuatan nafsu, perbuatan lain hilang. Hanya ada sifat-sifat, akhlak-akhlak dan juga sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah dipanggil macam tu. Jadi fattabi'uni, itu hakikat cinta.
yuhibbukumullah. Bila sampai hakikat cinta, ikut bukti cinta dah ada, dah mentaati yang kita cinta, waktu tu yuhibbukumullah, Allah cinta pada kalian. Okey ya. Kalau Allah cinta pada kita, sudah pasti Rasul cinta pada kita sallallahu alaihi wasallam. Bila Allah cinta pada kita, kita miskin pun tak apa, kita kaya pun tak apa. Bila Allah cinta pada kita, kita masyhur tak apa, kita mastur pun tak apa, tak terkenal. Bila Allah cinta kita, orang maki kita tak apa, orang puji kita tak apa. Allah cinta. Peduli apa orang? Allah. Orang tak ada apa-apa. Ada orang dia kira cinta orang, dia cinta Allah, dia tak. Manusia tak ada apa-apa. Manusia kalau cinta kita hari ni dia cinta, esok dia boleh cinta pada orang lain pula. Tak mahu kita. Bila kita cinta Allah, Allah mencintai kita. Kerana kita mencintai Allah, menandakan Allah telah mencintai kita. Kerana kita tak mampu mencintai Allah tanpa Allah menggunakan cinta Allah untuk kita mencintai Allah SWT. Kita hakikatnya tidak ada cinta, kosong. Allah melimpahkan cintanya untuk kita mencintainya. Macam tu ha? Bila kita rasa cinta Allah, Allah telah melimpahkan cinta dia. Allah SWT. Jadi seperti Allah firman, fadhkuruni adhkurkum. Ingat aku, sebut aku sebut kamu. Apa maksudnya? Kenapa macam tu? Walaupun ulama tafsir macam-macam tafsiran, di antaranya satu tafsir menyebutkan maksud fadhkuruni, sebutlah aku ataupun ingatlah aku ingat kamu, aku sebut kamu. Bermaksud kamu berzikir kepada aku mengampunkan dosa kamu. Itu maksudnya. Setiap kali kita ingat dia ampunkan dosa kita. Sebahagian ahli mentafsirkan ayat tu. Tapi hakikat makna ini di sini juga nak membawa kepada maksud fadhkuruni adhkurkum, maksudnya kalian ingat pada kalian. Maksudnya apa? Kenapa aku ingat kalian bila kalian ingat aku? Kenapa? Karena ingat aku, ingat kamu tu dia panggil satu. Kita kosong tak ingat Allah. Allah kurniakan ingat pada kita. Dia keluarkan lalai kita, dia bersihkan jiwa kita, dia masukkan zikir, ingat, sehingga kita mengingati dia. Maka kita ingat dia ingat kita. Kenapa? Dia ingat kita dengan dia bagi kita ingat pada dia. Maksudnya tu. Maka ingat macam tu. Kamu ingat Allah, Allah ingat kamu. Kenapa? Kamu ingat Allah, Allah beri dulu kamu ingat Allah, supaya kamu ingat Allah, dan itulah hakikat Allah ingat kamu. Itu maksudnya tu. Kita bukan ingat Allah ni, oh aku boleh ingat Allah lah, tengok aku boleh ingat Allah. Tidak. Alhamdulillah. Satu Nabi berdoa, Nabi ajar doa, Allah ma'inni ala dhikrika. Wahai Allah, a'inni ala dhikrika, tolong saya, bantu saya ala dhikrika, atas berzikir, itu untuk berzikir padamu. Hakikat makna di sini maksudnya apa? Kita boleh berzikir ingat dia kerana anugerah pertolongan dia. Satu fadhkuruni adhkurkum. Satu orang yang ahlillah, ahli zikir, bila dia ingat Allah, zikir pada Allah, dia tenggelam pada ingat Allah. Kenapa? Dia mandang zikir aku ni anugerah Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kita ingat yang lain. Kenapa? Di situ dia mandang itu. Okey ya. Nak adhan dulu ke? Adhan dulu, kemudian kita sambunglah 5 minit. So ni kita stop lah. Alhamdulillah. أشهد
Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. La haula. La haula. Allahu Akbar. Fadhkuruni adhkurukum. Jadi bila kita sebut tentang kita mengingatinya dengan ingatnya kepada kita dengan anugerah ingatan yang diberikan oleh Allah untuk kita mengingatinya, maka kita kena tanya diri kita dari kita bangun tidur tadi sampai dah masuk waktu isyak ni, berapa kali kita dah teringat Allah SWT? Berapa kali kita ingat Allah? Berapa kali kita ingat Allah? Berapa kali kita ingat Allah? Dan kalau ada ingat Allah, tanda hari ni Allah ingat kita. Apa maksud Allah ingat kita? Allah ampunkan kita, Allah rahmati kita, Allah kasih pada kita maksudnya. Dan ingat Allah ni bukan hanya sebut la ilaha illallah, la ilaha. Itu salah satulah dipanggil zikir lisan. Kalau masuk ke hati dipanggil zikir juga dengan zikir qalbi dipanggil. Qalbu dia juga berzikir. Okey ya. Sambil berzikir ingat Allah, memandang pula, musyahadahkan yang anugerah dia ni, dia semua ni bukan aku ni. Itu dia panggil apa? Sir pula. Dia panggil apa? Masuk ke sir dah. Jadi tak apalah, jadi berapa kali kita ingat dia. Dan ingat Allah ni bukan hanya la ilaha illallah. Guru saya sebut, orang yang kasih ke Allah ni, kasih ni dia ingat. Kita lah kasih dah sama kita ingat dia tak? Ingat dia kena sebut nama dia tak? Contoh kita kasih pada nama apa? Kena nama perempuan, nama muslimat ni kena ada. Nama apa ni? Orang KL ni nama dia lain sikit, Elisha. Okey. Felicia apa sama macam? Elisha macam. Itu nama dia Fasha contoh. Fasha kan contoh kan? Syasha kan? Kita sebut dia tak? Fasha. Linda sebut tak? Kasih ni tak sebut pun di mulut, tapi teringat. Guru saya sebut macam orang yang tak makan nasi lagi, ingat nasi tu. Tak makan lagi ni, ingat. Macam tu kan? Tak putih-putih di hati dia, kalau tak makan lagi dia lapar. Itulah orang yang kasih, orang yang dapat kasih Allah dan dia kasih pada Allah. Di situ ada ingat. Itu orang ingat Allah. Dan ingat Allah itu bukan hanya kita sebut lisan, dia panggil di hati kita. Cuma kenapa kita sebut di lisan? Kerana itu ibadat pada Allah. Yang kedua, kerana itulah yang nak bersihkan hati kita, nak masuk zikir di sini. Yang zikir bukan hanya zikir dia panggil sebut di lidah, tapi zikir yang dipanggil apa? Yang dah ada di sentiasa tak putus di hati. Untuk senang. Seperti mana sebahagian salihin awliya kan, yang mereka itu sentiasa menjaga hati mereka istiqamah. Apa maksud ulama tasawuf kata al-istiqamah khairu min alfil karamah? Apa maksudnya?
Saya tengok kursus dia perbahasan kefahaman tasawuf kepada kefahaman dipanggil fiqh, fuqaha, itu lain sikit. Tapi sama saja. Tujuan nak bawa kepada ketaatan kepada Allah. Kalau istiqamah secara zahir, kita biasa faham sembahyang tak tinggal, tahajud tak tinggal, duha tak tinggal, itu istiqamah. Okey, itu dipanggil di sisi syariat zahir kita. Di segi ahlillah, ahli-ahli yang duduk di jalan Allah, yang wusul ila Allah, kata mereka bukan istiqamah itu. Istiqamah apa? Yang khair min alfil karamah. Al-istiqamah, istiqamah itu lebih baik daripada 1000 karamah. Jalan tahyang ke, pegang daun jadi duit ke, karamah-karamah macam-macam, ini lebih baik daripada 1000 karamah. Apa dia? Istiqamah. Istiqamah mana tu? Kata guru saya, istiqamah sembahyang tak tinggal, duha tak tinggal, itu orang biasa boleh buat. Contoh dia berniaga, bisnes, dia takut perniagaan dia rugi sebab dia faham, dia mengaji duha itu boleh murahkan rezeki, maka dia jaga duha. Kenapa? Sebab bisnes dia istiqamah duha. Okey, itu dia tak apa, dapat pahala, sah dan sebagainya. Di segi kefahaman orang yang dalam, ahlillah, bukan istiqamah tu kata mereka. Yang tu memang kena istiqamah pun. Okey, istiqamah yang lebih susah, yang sehinggakan dia lebih baik daripada 1000 karamah. Apa dia tu? Istiqamah hati sedetik tak lupa Allah, sesaat tak lupa Allah. Siapa boleh buat? Kalau boleh sampai tahap tu, tak lupa langsung. Orang kata, orang celak, orang puji, orang ramai duduk sorang-sorang, waktu susah, waktu senang, tak lupa, ingat. Itulah al-istiqamah khair min alfil karamah. Itu dia istiqamah tu. Hati sedetik tak lupa. Ingat, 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 ingat. Sudah pastilah yang ingat ni adalah ahli syauq, dia panggil, ahli mahabbah, ahli mahabbah, ahli cinta, ahli rindu, dia panggil. Kerana rindu dan cinta tak boleh lupa. Siapa yang rindu dan cinta tapi lupa, itu bukan rindu dan cinta. Itu hanya kata-kata. Rindu dan cinta tak akan mampu untuk lupa. Bahkan guru saya sebut macam kita ni, zikir nak masuk ke sini. Ahlillah, zikir keluar dari sini, keluar ke sini. Bukan mereka ingat, ingat, bukan itu. Ingat keluar. Kenapa? Dah diberi ingat oleh Allah SWT, dah diberi anugerah oleh Allah SWT, dah sampai, dah dibuka. Ingat mereka di dalam. Contoh macam mana? Kita kalau zikir la ilaha illallah, la, lagi masuk tu sampai pejam mata habis. Orang yang dah sampai, dah terbuka hijab bersih, dan dia pun melalui jalan ni juga. Zikir lisan tak masuk, lahir masuk juga. Yang zikir yang betul-betul dah di qalbu ni macam mana? Macam orang yang nak ditolak jatuh dari ke dalam gaung. Ni gunung, ujung dia panggil apa? Gaung lah. Orang Kedah panggil gaung lah. Kalau orang nak tolak kita, jerit tu dari dalam ke dari luar? Jerit tu main dari mana? Dalam. Dalam. Bukan jerit main dari luar. Allah SWT. Jerit dari luar, dia tak ada tekanan dalam ni, dia hanya macam tu. Contoh dia, kawan dia lalu naik motor, hop, long. Kalau dia dah tolak, macam tu. Itu zikir daripada sini. Tapi mesti melalui lisan hingga ke hati, hingga ke ruh, ke sir dan sebagainya. Jadi kita cerita panjang dah ni. Maka bercelak adalah salah satu sunnah yang diajarkan dalam kitab Syama'il Imam Tirmizi. Celak Nabi Muhammad sebelum tidur 3 kali kanan, 3 kali kiri. Kalau boleh kita buat setiap malam, supaya mata kita ada sunnah Nabi Muhammad, bercahaya mata kita, barakah mata kita, dipelihara mata kita. Mata kita melihat yang kebaikan saja, melihat syurga Allah SWT, melihat nikmat-nikmat syurga, melihat wajah Nabi Muhammad nanti di akhirat. Kenapa? Di sini ada cahaya sunnah. Di lidah nak ada cahaya sunnah kebaikan. Di telinga, di rambut, minyak rambutnya, jaga cara menjaga rambutnya, pakaiannya, sehingga kan qalbu dia. Nabi ada sabar, Nabi ajar sabar, dia pun membersihkan jiwa, mendidik sabar sehingga Allah kurniakan sabar. Nabi ada rahmah, sayang pada semua, binatangnya, manusianya. Nabi ada memaafkan, dia semuanya bercahaya zahir dan juga batin.
Jadi mudah-mudahan kita dapat menghidupkan sunnah Nabi Muhammad, praktikkan sunnah dan akhlak Nabi Muhammad, sehingga Allah kurniakan cahaya yang sempurna kepada kita. Rabbana asmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Banyakkan selawat kepada Nabi Muhammad, tuliskan menjadi syama'il, menjadi sirah, dan praktikkan semua yang kita dengar. Malam ni balik pakai celak. Kita tak nak celak, tak apa, minta kat bini kita, sayang, main celak Ustaz. Nak buat apa ni? Pakailah. Oi, nak mati dah kata. Ya. Tiba-tiba nak pakai celak, naik di pondan apa tak? Tak, bukan pondan. Celak sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi suka pakai celak setiap malam. Saya nak hidupkan sunnah Nabi Muhammad, ajak isteri kita, ini sunnah Rasulullah. Sampai isteri kita pun faham, anak-anak kita faham, ini sunnah Nabi Muhammad yang perlu dihidupkan di rumah kita. Sehingga kita bangun pagi, sehingga kita tidur dalam keadaan sunnah lekat di mata kita. Dalam keadaan tidur, kita sentiasa dilimpahkan barakah dari sunnah tu. Walaupun kita tidur tak sedap apa, barakah, barakah, barakah. Macam kita pakai cincin. Saya ngaji di Tarim, Habib Kazim kata. Saya ngaji kelas Habib Kazim kata, jam lebih baik daripada cincin, lebih baik daripada jam. Jam 1000, jam 2000. Ada orang hadiah kat saya jam 2000, 3000 ada. Saya jarang sikit pakai jam, minta maaf kalau orang hadiah kita saya jam, kadang pakai, kadang tak pakai, tak lekat sangat. Jam main-main orang bagi. Bagi orang kaya 3000 kita murah Ustaz. Ada seorang syekh saya, orang bagi jam harga 25,000. Tu pun murah lagi. Orang kaya kata murah lagi. Tak tahu jam berapa ratus ribu dia pakai. Tak apalah, itu orang kaya, nikmat Allah, tak apa pakai. Kata guru saya Habib Kazim, dia kata apa? Pakai jam 1000 harga 2000 dengan cincin harga RM50 100. Cincin biasa saja, cincin lebih baik kata dia. Kenapa kita pakai cincin? Selama mana di tangan kita, walaupun tak gerak-gerak, selama itulah hasil pahala sunnah, pahala sunnah, pahala sunnah, pahala sunnah, barakah, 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 rahmat, rahmat, rahmat. Letak je jangan, tak payah buat apa pun, letak je. Bila mana pun jalan ke, berlari ke, selagi ada cincin ini, dilimpahkan, dilimpahkan, dilimpahkan. Jam, jam tu kena niat dulu baru dapat. Kalau pakai sejam jadi harus, pahala tak dapat, dosa tak dapat, harus. Kalau diniatkan, saya pakai jam dengan niat nak jaga waktu sembahyang, nak jaga waktu-waktu janji dengan orang, nak jaga waktu-waktu ibadat saya. Saya pakai jam ni kerana Allah SWT ni, ingat Allah, jam saya untuk ibadat. Selama pakai jam dapat pahala juga. Kena niat dulu lah. Tapi tetap cincin lebih baik. Kenapa? Dia adalah pakaian Nabi Muhammad, sunnah Nabi Muhammad SAW. Jangan nombor 2 lah, jangan nombor 2. Jam ada, cincin ada insyaAllah. Kalau tak boleh pakai cincin, nampak semua sakit kata, tak apalah, amalkan sunnah yang lain lah. InsyaAllah macam itulah. Hidupkan sunnah Nabi SAW. Wa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi. Alhamdulillah. Fatihah. اللهم إنا بولاك وجعلنا ولا تولينا سبب ولا تجعل ممن خالف أمرك وعصى وحسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين.